What's up kawan-kawan sekalian? Korang tengok dekat sini. FL5 Supra. So sekarang ni kita on the way, tunggu Datuk Fariz datang. FL5 warna kelabu. So dia dah sampai. Sekarang ni tengah traffic jam. Jam je. Sangat-sangat jam. Nak genting ah? Ha? Alah engah, lain kau tengah. Baik saja. Oh, mak. Banyak kawan tu. Officially stand scam. Ah, anything nanti kita update. Sampai dah. Okay, kita dah masuk event. Thank you. These are the cards from Adrian Low, Xiao Kang, Xiao Wei, and Zen Power. Eh? Yes, gang. Finally, kita dah receive. Finally, kita dah sampai. Kaki sakit. Jom, kita turun kereta dulu. Okay. Tiba dekat stand scam awal lagi. So cuaca masih okey. Okey ah, bodoh ah. Ini sih kan bodoh ah. Boleh tahan. Ini budak ah. Eh, sini ada satu lagi. Hello Zen. Kang tahu ah? Kang tahu. Saya tahu ah. Saya tahu. Yo, kita ada e-bots. Yes. Spot. Hai. Yaulah. Kan? Yaulah. Nak kulam. Hai. Eh, ce 150,000 ah. 40 ml. Tu dia 40 ml weh. Gila. Satu tangan tak boleh habis. Tu dia weh. Siap ah, boy. Siap. Dia tak begitu, dia okey tau. Dia bukan sejuk, tetapi dia tak panas dekat sini. So aku receive device ni, e-boss yang baru. 40 ml. Gila Zial, besar Zial. Gang, sini kita ada food truck tau. Tengok. Boleh makan. Lepak duduk dekat sini. Dia sangat chill punya feel lah. Sekarang ni dia nak pergi kencing dulu. Akiong ah, lihat pintu ah, Akiong ah. Ni kawan kereta, kawan Adrian ah, Sefiro. White body. Style tu, Asus. Huyo. Ni men sit sini ah. Okey. Ha, ni men sit sini. Wo, zai wo zai duo le, ni ma. Biong, bu bu ge. Ha? Duo xia, ni men sit sini, ni bu shi gang gang chi bao mei? Mei bao chi a, bu zai chi mei? Wah, nampak tak camping dekat sini, gang. Huyo. Tu dia, bos besar dah datang tau. Oh, lama. Oh, yo. Bos besar tau. Oh. Okay, this is the team from Fariz. Come on guys, a big hand for Mr. Adrian Low. Adrian Low is going to pilih one of you, actually four of you lah. You will get a prize. Yeah, yeah, I got t-shirt, free t-shirt is it? Ah, t-shirt is limited edition. Got only black and white.
each one. That is very limited. After this, if you want, you have to look for you lah. Underwear? Underwear, they all must buy themselves. Okay. So inside got 5 device ah. Five ah. Backflip. So now we got sweet spot ah. Ini lagi banyak ni. Ada 10 flavor. 10 flavor. Yeah. What the brand of the which? Okay. Tagline. It's time to switch. Next is it's a duet, Xiaowei. So he's been looking for somebody who could save him, instead of searching inside for what they gave him. A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race. Life is a chase, I don't want a place. I want to be first. Work till it hurts, dehydrated thirst till I'm in a hearse song. 开心吗？四个女子坐在你车，扁鸟哎，就是，我是惊我惊扁的鸟。哦，agak selesa juga dekat sini, chill lah, sangat chill punya feel lah. Lepak e-boss. Hmm. Hi. Di sini ada booth yang jual barang-barang kereta. Ada Stance Garage Taiwan daripada Taiwan, ada ni Esas, ada Atori, macam-macam lah. Prince Lubricant, banyak juga. How are you, my wife? Are you okay? Yeah. Now, you want go shopping? Yeah. Okay. Anywhere. Okay. Let's go buy some drinks first, okay? Yeah. Hi. Hi. Oh, dancing. Ding. Ding. Ini, geng. Moto Compacto. Ah, Faris punya style lah, samurai. Ni samurai macam tangan aku dah tengok. Memang sama. Ah, yeah. You kena posing ambil gambar kau. Samurai lah. Sebiji weh. Ah? Ah? Kunjung aku. Sui tu benah. Ah, sui tu ben. Ah. Ah, mak kacau orang lagi ah. Ah, kacau biasa ni. Eh, cantik yang baju orang Anking. Mana beli, emang beli satu beli. Beli yang nanti aku free satu. Okay, no problem. Ah. Good. Xiao Kang pun sini, Zen pun sini. Mak kacau orang. Main kacau orang. So geng, sangat happy dekat sini. Banyak boleh jumpa dengan banyak kawan-kawan. Ni boleh beli ni. Ni 250 km/h. Eh, tak mileage berapa? Itu 100 mileage per 100. 100? 100 mileage BMW EV. I love you. Aku punya bumper nanti pecah je lah. Pakai okay, bumper cik lah yo. Mai siao siao. Eh, bumper tak cik. Adrian. Ha, ya, ya. Ini Adrian lah. Ini Adrian. Adrian. Tak jumpa pun lah. Yeah. Thank you. Let's go. Jangan kacau dia, jangan kacau dia. Ni kereta abang Faris ni. Datuk Faris. Ni FK8 cantik sial. So dekat sini kita ada booth switch port lah. Mereka ada banyak flavor dekat sini. Mai kita tengok. Mereka ada regular series dengan strong. Total berapa jenis flavor ah untuk regular? Tapi kita ada yang tak bawa keluar lagi yang baru seperti jackfruit, lepas tu tiramisu, banyak lagi ada 6 jenis kita tak bawa. Okey. Okey, kat sini kau boleh tengoklah. Okey. Ini semua yang kita ada lah. Ni. Ha. G, C, La, P. P, Cap, La, Jep, C, Sub, G. 32 flavor. Ya, betul. Ah, yang S series tu ada
15? Ya betul. 15. Ah, so banyak flavor aku orang boleh pilih ya. Ha. Dia punya limited edition. Aku ada tau. Aku bawa tau. Ha. Ni device biasa punya. Hari ni kita ada buat event. Korang beli satu kotak flavor RM50, kita bagi free satu device. Kita bagi keychain, kita bagi topi, baju, semua bagi lah. Layan, semua bagi. Kalau boleh kemah pun kita bagi semua. Kemah bagi. RM50 angkat semua. Ni limited edition ni. Regular series. Payung sikit. Alright. Okay. Good. So the next destination. Sini ada e-boss. So sebelah switchboard, sini kita ada e-boss. Eh, customer mana beli ada free t-shirt tau. Banyak t-shirt weh. T-shirt. Ulah mak. And then kita bagi dispo. Dispo? Dispo pun free. Dispo free? Buy one free one, buy two free two. Two. Oh, ini photographer famous ni, Aaron Norden. Oi, you paling famous weh. Live pun amazing ni. Mai setengah jam je dia nak balik dah. Support mak kan. Okay. Nampak Adrian ada sini, aku perlu main. Kan betul? So, Masdo punya concert nanti pukul 8 nak start. Ini kereta member aku. Zui punya Lexus, kawan aku, organizer ni. Haa, tengok. Ini pun sangat famous lah. GT86 ni. Okay, kawan aku punya juga. Tengok body kit dia. Puh. Alright. Okay, thanks. A few moments later. Selamat malam. Tadi dah balik hotel. Rest sekejap. Dekat sana ada Masdo event. So aku tunjuk suasana malam. Kereta Adrian dengan kereta member Adrian dekat sini. Lepak-lepak jap. Hai. Hai bro. So sini kita ada wishlist project punya baju. Boleh main datang support. Saja boleh jadi. Oh lama. Jadi untuk malam ini. Kau tengok dia punya orang ni. Terima. Oh lama banyak orang sial. So ini adalah first day eh. Esok ada lagi. Sekarang ni kita nak pergi makan lah. Cari makan je dah lapar. Sejuk-sejuk macam ni. Layan porridge memang syok dia punya feel. What's up gang? Inilah tiba masanya. Pukul 12. Sekarang baru betul-betul start stand camp. Semua buat camping dekat sini. Tengok, ni lah camping. Ni betul-betul camping ni. Syok oi. Campfire tu. Ha, dekat sini lah korang betul-betul nak masak Maggi boleh. Hello. You tu Maggi mah? Ni apa Maggi? Mail lah. Malam punya feel. Hoi, syok oi sun. Hey, yes. Baik. Ha, feel tu ada song ah, ni mana? Betul syok sini. What's up kawan-kawan sekalian. Dah tiba dekat event day 2. Masih awal. Jom. Kereta kita dekat sini je actually. Kita dah tukar tempat parking anak aku. Maybe one seat. Faham? Oh, panas oh. Hai. Hai. Lepak. Lepak. Sama nama macam kembar tau. Okay, so hari ni hari kedua. Masih awal. Adrian bawa korang jalan-jalan. Tengok-tengok jap. Sini kita ada G-Wagon. Hello. Hei, kamu sawa wei. Hei. Lega sikit. Panas ya.
Aing pani boy. Oi sia. What the hip strop. Kau ah boy. Kau. Oh, dah kini. Sit back. Lengan panjang, lengan pendek. Jom jom jom. Ezan tunjuk Atori dekat sini. Atori, tengah fikir nak pasang ke tak? Atori. Atori ni dia actually quite famous dekat Malaysia tau. Dia punya disc brake ni. Actually banyak kereta boleh pasang. Banyak Conti, JDM. Oh, SS. Oh. Tuish. Jom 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 jom. Eh, yao me ho kai si wei. Process. Piano system. FL5 oh, kui piano no. So, pasang dia tu. Na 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 Semalam you bukan busy meh. Semalam you ada banyak fans. Jangan jangan jangan. Ambil gambar dengan you. Semalam jaga anak. Semalam banyak fans sampai jumpa. Ah, semalam adik Jun dia bawa bodyguard, so I tak berani kacau. Hari ini pun ada. Nama belakang. Ni kita kenal dah lama, tapi jarang jumpa dia. Adik Jun tak nak jumpa dengan I. Wah, I tak nak jumpa you. You datang KL berapa kali tak ada call I. You boleh call I mah. I lupa nak bawa mata. I terluka. I tengok you punya itu story semua. Oh, tengah ini keluar lah, tengah itu keluar lah. Hey, tak apalah. Next time, anytime you call lah. Anytime call, okay? Next time I pick kedai you. Ni geng Atori Malaysia. Atori Malaysia. Mai aku tunjuk sikit. Disc brake mereka sangat cantik guys. Ini boleh masuk track. Kurang kalau tak percaya. Okey, harness ah. Harness. Ezra nak bagi tahu harness. Tak nak tipu. China. China. China confirm. Betul, confirm China 100%. 100% China. 101% China. Korang ingat China tak boleh pakai? Boleh pakai. Dah masuk track berapa kali dah? Atori. Ha, serius. Serius. Hello bro. Cantik ya. Oh, yo. Rem rem rem. Ma rem rem. Oh, yo. Kalah ni. Norton kalah, Sungai Petani kalah. Eh. Oish, Mercedes lama. Rem rem. Weng eng eng eng. Ni tai. Oi, ini Amoy bawa oh. Lama. Biasa lah. It's okay lah bro. It's okay. Approve. Oh. Abang ada. Nose lah, nose. Nose lah. Merry Christmas. So next one. Ram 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 ram. Boxer. Oh ni jentu. Steady lah. Oh lama. Esas. Ini lagi style geng. Ini style lo. Rooftop cam. Rooftop cam guys. Ho. HRV. Sini dia ada macam round. Oh lama. Dia round show macam ni bagi korang tengok. Semai, I love you. I love you. I love you. Thank you, sir. Thank you. Thank you. Mwah. Ayo, cute. Ayo. Hot. Baby say hot. Hot. Hai, macam mana tengok pun aku suka kereta ni. Entah kenapa. Ini aku dengar laju e-bike ni. E-Forge. Aku rasa ni power ni.
Look here, look here, look here. Walah ni. Oh, damn fast. Walah ni. Top speed 60这样子了 ，Top speed 60够。问题是他 top 已经很爽了。开玩笑，亮亮 Q。Euro 10还是1000瓦？这个千四，千四。大哥，这个这个可能，我有的。So guys, finally event dah habis. Kita dah nak roll out. Everyone pun dah letih dah. Okay, semua orang pun dah letih. Mereka dah start simpan semua barang. By the way, sangat happy lah. Kali ini punya stance camp adalah kali pertama lah mereka buat camping punya style dekat Genting Awana ni. Actually, malam sejuk. Petang tu ada panas sedikit, tapi nak compare dengan panas kalau tempat biasa tu lagi panas. Tapi dekat sini okey lah. Dia punya panas tu okey. Lastly adalah thanks kepada Switchpod dengan E-Boss untuk join event kali ini juga. Okay, so anything Idra akan update lagi lah. Rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that. I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. Cause she got a bad little waist and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, got some needles to the face, baby, I don't need no space. Coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine, vice, so insane. Jealous of the clothing that she wears up on a tight frame. All game, no shame, baby, came here to play. I feel like an addict cause she's sex, drugs, cocaine. Got a fine little body and her mind's kinda naughty. They say that once you taste it, you cannot replace it. She could get you high, all the dopamine inside triggers fast once she's naked. Her body's a creation.